Tentang baca Al-Quran, bunga-bunga Al-Quran ni berbeza tau. Bunga dekorasi Quran tu berbeza. Quran daripada Maghribi, bunga daripada Maghribi. Quran daripada tanah Arab, bunga-bunga yang ada tanah Arab. Quran yang daripada tanah-tanah negeri Tantan ya, negeri Tantan ya, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Goitgostan, belah sana ya. Dia bunga-bunga daripada sana tu. Kan? Bunga-bunga yang ada di mimbar Masjid Al-Aqsa adalah bunga-bunga daripada Nusantara. Jadi tuan-tuan sekalian, penglibatan orang Melayu pada 1000 tahun dulu, 1187 Masehi.